ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشرر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, sekali lagi kita bertemu untuk meneruskan perbincangan berkenaan dengan usul tafsir berdasarkan kepada apa yang dikarang oleh Syekh Muhammad bin Salih Al uthaymin rahimahullahu Taala. Untuk hari ini kita sambungkan perbincangan. Uh, terakhir sekali adalah berkenaan dengan Al-Muhkam dan al mutasyabih Ayat-ayat Muhkam jelas dan mutasyabih samar atau menyerupai Kita telah jelaskan sebelum ini berkenaan dengan uh, kategori-kategori Al-Quran Ayat-ayat Al-Quran ada yang uh, Kalau kita lihat dari sudut yang pertama Semuanya adalah Muhkam iaitu jelas Sudut yang kedua Semuanya adalah uh, mutasyabih iaitu saling menyerupai Dan sudut yang ketiga ...sebahagiannya muhkam dan sebahagiannya mutasyabih. Dalam erti kata, uh, muhkam itu jelas dan mutasyabih itu samar. Okay, maknanya boleh difahami dengan beberapa uh, kefahaman. Uh, dan caranya ialah kita mengembalikan kefahaman yang samar ataupun tidak jelas itu... ...kepada ayat-ayat yang jelas. Okay. Dan uh, kita telah pun uh, berbincang berkenaan dengan tiga ataupun empat... Uh, contoh ayat-ayat yang muhkam saya tak boleh sebut muka surat pasal saya punya uh, versi versi lain kan ada firman Allah Taala dalam surah al-hujurat ayat 13 ya yuhannas, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa ini ayat contoh ayat muhkam yang pertama kemudian surah baqarah muka surah apa tu 49 eh aku ha, 49 okey kemudian uh, contoh yang kedua uh, al-baqarah 21 dan contoh yang ketiga al-baqarah 275 wa halallahu al dan Allah menghalalkan jual beli. Jadi jual beli ini diketahui oleh umum. Okey maknanya satu ayat yang jelas. Okey. Kemudian di pula uh, surah al-maidah dalam uh, ayat yang ketiga hurrimat 'alaykumul maytatu waddamu walahmul khinzir wama uhiilla bih. Diharamkan bagimu memakan bangkai, uh, darah, daging babi, daging haiwan yang disembelih atas nama selain Allah. Ini semua ayat-ayat yang muhkam yaitu ayat yang jelas. Okey. Kemudian kita pergi pada contoh yang kedua. Uh, contoh uh, berkenaan dengan mutasyabih dalam erti kata samar. Uh, yang yang tak jelas. Ke yang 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 boleh menimbulkan kekeliruan. Okey, mutasyabih ni sendiri ada dua maksud. Pertama ialah yang serupa, saling uh, uh, apa dia serupa, serupa menyerupai gitu kan. Okey. Dan erti, erti yang kedua adalah mutasyabih tidak jelas. Okey. Nah, so kita sedang membincangkan contoh-contoh ayat mutasyabih yang tidak jelas bagi sebagian oranglah kan. Okey. Contohnya, pertama ialah kita dah jelaskan ataupun dah bincangkan balyadahuma uh, busutotan. Dan bahkan kedua tangan Allah ber uh, kedua-dua tangan Allah terbuka. Jadi Allah ada dua dua tangan. Okey. Kalau tangan kita terbuka macam mana? Ha? Kalau tangan kita terbuka, Terbuka macam nilah, terbuka. Ha terbuka kan. Betul tak? Okey tutup tutup macam tu ataupun ah ha, tutup tutup. Okay. Jadi uh, kalau nak tanya kalau tangan Allah terbuka macam mana? Ha, kita kata Allahu a'lam Allah yang Maha mengetahui. Okey. Jadi ini contoh perkara yang berkaitan dengan Allah yang mana uh, ayatnya mutasyabih dari sudut maksud. Okey dari sudut maksud boleh uh, difahami secara salah oleh orang yang uh, tak cukup ilmu. Okey ataupun orang yang belajar daripada sumber yang salah. Okey. So kita ahli sunnah wal jamaah mengatakan Allah mempunyai dua tangan berdasarkan ayat ini dan banyak lagi ayat-ayat yang lain uh, kita kita faham maksud tangan dalam bahasa Arab. Okey. Tangan dalam bahasa Arab kita tahu lah kan. Okey. Sama tak tangan kita dengan tangan uh, tangan kuda? kuda? Ha? Sama tak? Kuda ada tangan tak? Ha? Ada tak kuda tangan tak? Kata tak ada. Dari sudut bahasa kuda ada tangan. Yang depan tu yang, kaki depan tu namanya tangan. Dari sudut bahasa Arab lah. Okay. Ha. Seperti dalam hadis apa dia? Suraqah. Suraqah nak tangkap Rasulullah. Jadi uh, uh, kuda Suraqah ni terbenam. Okay. Terbenam. Dia sebut uh, dua, dua, apa, dua, dua tangan dua tangan kuda itu terbenam. Kita cari mana tangan kuda? Tak ada yang depan lah. Kaki yang depan tu namanya tangan. Dari sudut bahasa Arab. Kita sedang berbicara tentang bahasa Arab eh. Okey. Okey. Jadi Allah mempunyai dua tangan. kedua tangan Allah terbuka. Terbuka. Kalau tengok tafsir maksudnya Allah memberi. Pemberian yang tidak ter, ter, terhenti. Okay. Cuma dua tangan Allah ni boleh tak kita samakan? Jawapan dia tak boleh. Walam yakullahu kufuan ahad. Tidak ada sesuatu pun yang menyerupai Allah. Selesai. Okay. Ayat yang biasa orang guna adalah Laisa kamithlihi syai'un wahuwas sami'ul Takut orang tak hafal. Tak apa pergi pada surah al-ikhlas walam yakullahu kufuwan ahad dan tidak ada sesuatu pun yang menyerupai Allah walaupun namanya sama tetapi hakikatnya ha, caranya bagaimana berbeza okey ha, selesai contoh yang kedua ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyiatin fa min nafsik okey Ayat ini nampak ayat 79 surah Al-Nisa seolah-olah bercanggahan dengan ayat yang ke-78 surah Nisa juga. Okay, ayat yang ke-79, apa sahaja nikmat yang kamu perolehi adalah dari Allah. Dan apa sahaja bencana yang menimpamu, maka dari kesalahan kamu. Okay, baik dari Allah, buruk dari kamu. Betul? Okay. Tengok ayat yang seterusnya. An-Nisa 78, dan jika mereka memperoleh kebaikan, mereka mengatakan ini adalah dari sisi Allah. Dan kalau mereka ditimpa sesuatu bencana, mereka mengatakan ini datangnya dari sisi kamu. Katakanlah sesemuanya datang dari sisi Allah. Semacam ada percanggahan. Ayat yang 79 mengatakan, baik dari Allah, buruk dari kamu. Ayat yang ke-78 pula mengatakan, semuanya dari Allah SWT. Jadi, mungkin orang yang mungkin ada orang yang boleh salah faham mengatakan, kedua-dua ayat ini bercanggahan. Sebenarnya tidak bercanggahan. Sebenarnya, semuanya adalah ciptaan Allah. Semuanya dari Allah SWT. Cuma, yang baik itu datang dengan fadlullah fadlun min Allah iaitu kurniaan daripada Allah. Manakala yang buruk pula datang disebabkan makasabat aidin nas, apa yang dibuat oleh manusia. Okey, maknanya kalau uh, macam, macam saya sebutkan pada kelas yang lepas, uh, um, musibah uh, apa dia? Gempa bumi berlaku kenapa? Dua sebab. Pertama, maksiat. Yang kedua, yang kedua salah lakulah. Kenapa salah laku? Tak laku bukit tu di di apa di apa? Ha? Tarah. Ha, dia tak tarah. Ha? Di tarah kan. Maknanya kita, kita, kita ratakan bukit. Jadi bukit tu yang asal menjadi pasak. Okey, kan? Uh, menjadi pasak kepada bumi ni, dia dah tak tak boleh lagi nak nak tak jadi pasak lagi lah bila tak jadi pasak angin apa semua jadi boleh berlaku uh, iklim yang yang tidak yang tidak ter apa? Uh, yang uh, tidak tersusun lagi lah. Ha, uh, kita tak stabil lagi kita yang merosakkan. Okey. Ha, uh, so itu itu eh uh, huraian bagi perkara ni dua-dua adalah daripada Allah tapi bila Allah nak masukkan kita nak berikan kita uh, nikmat itu adalah berdasarkan pemberian daripada Allah mungkin kita tak layak sangat. Betul tak? Nak masuk syurga kan? Amalan kita ni adakah akan menyebabkan kita masuk syurga? Amalan kita kalau nak di, nak, nak ditimbang uh, nak bayar satu mata pun tak cukup berdasarkan satu hadis yang sahih kan. Dan ada ada seorang tu mengatakan yang izlakallahu uh, khairan ada seorang tu mengatakan yang uh, apa dia uh, dia masuk syurga dengan amalan jadi Allah mematikan orang tersebut dan timbang amalan dia yang buat beratus-ratus tahun ni okey tiba-tiba bila dah timbang tak cukup untuk bayar satu satu biji mata kita itu dah beratus tahun kan kita berapa tahun kalau kira lah lepas balik lah lepas balik kan 15 tahun tu yang kita jadi multazim betul-betul ni -betul eh, tahun bila kan umur berapa tahun dan kita jadi orang baik sikit lah kan ha, Daripada 15 tahun sampai berapa? Okay, 15 sampai 25 tu kira tempoh percubaan lah Tak jalan lagi kan ha, So 25 tahun ke atas ni bawah lah okey sikit Itu pun dengan, dengan riaknya sikit Dengan apa? Dengan apa ni? Macam-macam kan benda-benda yang mengganggu ni Okey. Jadi masuk syurga adalah dengan Kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Masuk neraka Apa punca dia? Apa sebab dia? Sebabnya ialah amalan kamu Okey. Allah tak masukkan seseorang tu dalam syurga Uh, kecuali orang itu sendiri yang buat amalan yang yang yang, yang apa uh, mengundang uh, kemasukan dalam syurga ni okey diumban ke dalam syurga uh, ke dalam neraka minta maaf okey contoh yang ketiga uh, ialah dalam perkara yang berkaitan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okey kalau kita baca ayat yang yang dalam surah yunus 54 ini muka surat apa itu? Muka maksud saya maksud apa 51 okey Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladhina yaqra'una kitaba min qablik. Maka jika kamu berada dalam keraguan tentang apa yang kami turunkan kepadamu, maka tanyakanlah kepada orang-orang yang membaca kitab sebelum kamu. Laqad ja'aka al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Sesungguhnya telah datang kebenaran kepadamu dari Tuhanmu, sebab itu janganlah sekali-kali kamu termasuk orang-orang yang ragu-ragu. Apa kita faham daripada ayat ni? ah ha, secara literal secara harfiah apa kita boleh faham hmm? eh macam kat universiti juga bila tanya tunduk semua kan <laughs> di tanya tunjuk bila, bila kita cakap dia tengok bila kita tanya dia tunduk semua kan <laughs> apa kita boleh faham kat sini kita boleh contohlah kalau kita baca kalau kita kita baru baca tiba-tiba buka ayat ni Fa in kunta fi shakkin sekiranya engkau wahai Muhammad berada dalam keraguan eh Nabi Muhammad pun ragu-ragu kan betul tak ha itu satu eh macam manalah Nabi Muhammad ragu-ragu tu yang telefon ustaz tu ustaz ni ayat ni kata Nabi Muhammad ragu-ragu betul ke kan, ustaz faham tak okey so kita jawab, okay. Okay. So, kita jawab okay. fa in kunta sekiranya sekiranya engkau ragu-ragu okey ha sekiranya tak percaya datanglah kadang-kadang kita cakap pada kawan kita kan kita cerita satu benda dia tanya balik betul ke tak? tak percaya datang kalau tak percaya kan okay ha, tapi dia percaya cuma dia nak dia nak kepastian je. Betul tak? Okey. Macam uh, yang Nabi Ibrahim alaihi salam buat ah uh, tuhyil mauta wa id qala ibrahimu li rabbih rabbi arinni kaifatuhyil mauta. Kan uh, apa bila uh, ingatlah apabila Ibrahim Nabi Ibrahim berkata kepada tuhannya kepada Allah Subhanahu wa taala wahai tuhanku bagaimanakah engkau hidupkan yang uh, binatang uh, makhluk yang telah mati kan apa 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 soalan Allah ah, ha awalam tu'min tidakkah bukankah engkau telah beriman qala bala ha, nak tengok, tengok ni jawapan yang cantik qala bala walakin liatuma inna qalbi jawapan dia ialah Nabi Ibrahim ya sudah tentu saya beriman tapi uh, saya saya inginkan uh, kepastian sahaja memanglah kita kadang-kadang kita dah yakin dah tapi nak pasti je tu tanya tu nampak tak Okay ha so Uh, dalam perkara ni tak salah kalau kita nak tanya kita dah yakin dah, dah, dah memang dah faham dah tahu apa semua tapi nak tanya nak kepastian boleh tak boleh kita tak? boleh boleh tak ada masalah okey jadi uh, sama juga kat sini fa in kunta fi sekiranya engkau ragu okey samalah juga dengan satu lagi ayat lain qul in kana waladun fa ana awwalul abidin katakanlah sekiranya uh, ar-rahman iaitu Allah yang maha pemurah mempunyai anak Okay. Maka akulah orang pertama yang akan sembah Allah Subhanahu Wa Taala. Soalan saya, Allah ada anak ke tak ada? Tapi Nabi kata, ataupun ayat tu menceritakan tentang Nabi SAW. Qul katakanlah wahai Muhammad, In kana waladun. Sekiranya Ar-Rahman ada anak. Ada ke tak ada ni? Ha? Tak ada. Okay. So boleh faham tak sekarang ni macam apa konteks ayat ni kan? Kadang-kadang nah, kita boleh salah faham kalau kita tak faham konteks ayat. Betul? Nah, ha, kadang-kadang uh, mungkin berlaku pada anak-anak kan. Kita tanya soalan, okey, dia pergi jawab. Kita tanya soalan tu nak marah dia. Tak faham lagi ke? Tak faham ya. <laughs> kan kata aku ya, abang tanya bukan nak suruh jawab kan. Mama tanya dia nak marah. Oh iya ke? Tak tak cakap apa kan. <laughs> ha, Cakaplah apa nak marah senang. Ha, okay. Mungkin kadang-kadang dia bahasa apa bahasa? Bahasa ter Uh, tersirat eh ha, kan? mungkin sesetengah orang dia tak faham macam tersirat kan orang tanya dia dia jawab terus orang tak nak tanya orang tak nak jawapan orang nak kan soalan tu ada banyak jenis kan soalan is uh, apa dia I istifham nak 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 tanya lepas tu soalan uh, ingkari soal tapi nak ingkar okey ha uh. <coughs> okay, lirrahman waladun saya baca ayat ni Yang bawah batal batal macam mana? Yang bawah Jangan lagu-lagu. Ha. Ha. Dia, dia ulama tafsir mengatakan, ada ayat yang turun untuk Nabi Muhammad. Turun memang turun kepada Nabi Muhammad lah kan. <coughs> Tapi pengajaran dia untuk umat dia. Pengajaran lebih lebih kepada umat Nabi Muhammad. Pasal kenapa? Kerana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bila peristiwa Isra dan Mi'raj dah cukup menjadikan Nabi Muhammad tidak tidak akan ragu-ragu. Betul hmm. tak? Islam Miraj ni apa dia? Nampak syurga, nampak neraka sampai ke Sidratul Muntaha, sampai nampak apa dia? Hmm. pokok apa dia? Itulah Sidratul Muntaha tu. Kan? Ha, jadi semua tu dah dah menimbulkan keyakinan kepada Nabi Muhammad. Lepas sebab tu, bila lepas balik daripada Isra Miraj, kita dapati peristiwa yang yang uh, keras macam mana pun Nabi Muhammad relax. ya. ya sungguh sungguh lah, bersungguh-sungguh. Maknanya doa bersungguh-sungguh. Tapi Nabi Muhammad yakin. Ha, tapi kalau para sahabat, eh, macam mana ni? Betul ke? kita ni, macam macam Omar radiyallahu anhu contoh lah kan? Okay. Kenapa uh, dalam peperangan, uh, dalam sulhul Hudaybiyah, perjanjian Hudaybiyah yang berlaku sekitar tahun 6 atau 7, okay. maknanya katalah berapa tahun dah? 6. Uh, paling kurang 6 atau 7 tahun uh, selepas peristiwa Isra dan Mi'raj. Okay. Jadi, uh, Rasulullah dia ber berdepan dengan golongan Quraisy dengan tenang. Omar dah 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 gelabah dah. Kan? Kenapa? Kenapa kita nak dia dia minta kita balik? Kenapa? Kita nak tawaf juga tahun ni. Okey, so Rasulullah mengatakan, "Inni Rasulullah, akulah, aku adalah Rasul Allah." Kan? Okay, dan aku walan a'sya dan aku tidak akan me menyalahi Rasulullah sallallahu okay, alaihi wasallam. Ya, maknanya aku tidak akan menyalahi Allah Subhanahu wa taala. so keyakinan tu dah tinggi dah. Jadi kan ayat-ayat begini fa in kunta fi sekiranya engkau berada dalam keraguan satu perkataan sekiranya contoh dalam surah az-zukhruf ayat yang ke-81 okey az-zukhruf 81 qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin okey say if the beneficent allah has a son i am the foremost of those who serve kalau sekiranya allah ada anak maka akulah orang yang akan pertama yang akan sembah Okey, surah Az-Zukhruf ayat yang ke-81. Ayat ni adakah menunjukkan Allah ada anak? Tak ada kan? Tapi sekiranya sekiranya ada anak, aku akan sembah juga. Tapi disebabkan tak ada, tak bolehlah sembah. Ha, sekiranya engkau ragu-ragu. Ragu-ragu ke tak? Tak, tapi sekiranya ragu-ragu tanya. Okey. Ha. Kemudian kita kaitkan dengan ayat tadilah ayat dalam surah Al-Baqarah. Ha, itu dua tiga ayat selepas surah selepas ayat kursi Okey, Uh, Wa qala Ibrahimu li rabbihi kan uh, dan ingatlah apabila Allah uh, apabila Ibrahim bertanya kepada Tuhannya bagaimana kenapa hari um, ini kaifa tuhyil mauta okay. wahai Tuhanku tunjukkanlah baga bagaimana engkau hidupkan uh, makhluk yang dah mati okay. so kadang-kadang kita tanya soalan-soalan yang nampak macam kita ragu sebenarnya kita tak ragu tapi kita kita nakkan kepastian Okey, kita nak lebih yakin lagi okey So ini contoh lah contoh menunjukkan bagaimana kadang-kadang uh, boleh berlaku salah faham. Okay, dan apa yang puan sebut tadi laqad ja'aka al-haqqu itu juga uh, kita nak baca satu ayat baca sampai habis untuk dapat kefahaman yang sebenarnya fa'in uh, fa in kunta fi syakin macam seolah-olah kalau kamu ragu. Tapi lepas tu laqad ja'aka al-haq. Sesungguhnya telah datang kepada kamu kebenaran. Okey. Uh, so maknanya apa yang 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 berlaku di sini ialah Uh, keyakinan telah pun ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana kebenaran telah sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, boleh ya? Okey. Teruskan, pendirian orang yang teguh ilmunya dan orang yang sesat perihal al-mutasyabih iaitu ayat samar. Ayat-ayat yang samar yang yang tidak jelas ini, maknanya apakah pendirian orang yang pakar ke okay, dalam ilmu agama dan apakah pendirian orang yang sesat? berkenaan dengan ayat-ayat yang mutasyabihat. Okey. Benda ni um, ada dalam surah Ali Imran yang kita baca mula-mula kan dan kita akan baca sekarang ni jugaklah. Okey. Uh, ayat-ayat mutasyabih muhkam ni. Saya rasa saya kita dah baca tak baca lagi ya? ayat ni. Ah ha, dalam um, muka surat berapa ni ah. Ya? Kategori ketiga. Saya muka surat 87 kat depan ni saya tak tahu apa. Dengan okay. kategori tiga Huwallazi anzala alaykal kitab al-Imran ayat yang ketujuh kan. Dialah yang menurunkan ke atas kamu al-kitab minhu ayatul muhkamat hunna ummul kitab. Okey, yang merupakan sebahagiannya induk dan sebahagiannya mutasyabihat. Ha, ini sambungannya yang kita sedang baca sekarang ini fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun adapun mereka yang ada mempunyai kesesatan dalam hati mereka fayattabi'una ma tashabaha minhu maka mereka akan ikut ayat yang mutasyabih yang samar mereka tak ikut ayat yang jelas. Mereka ambil ayat yang samar-samar. Okay. Ibtira al-fitnah. Kerana inginkan fitnah. Wa ibtira al-ta'wili. Dan mereka nak mentakwil. Nak mengubah maksud. Okay. So, itu dua tujuan, tujuan agak, asasi mereka. Dan kita pun kita boleh, boleh tengok. Perbuatan orang yang nak jatuhkan Islam. Biasanya dia akan ambil ayat-ayat yang tak jelas. Jadi, dia akan huraikan mengikut fahaman dia. Menyebabkan kita, menyebabkan kita mungkin akan sesat kita yang yang aa, bukan sesatlah kita apa kita terpengaruh. Okey. Contohlah kan kalau kita tengok dalam dalam bentuk-bentuk tafsir al-Quran ada yang disebutkan sebagai tafsir batin. Tafsir batin. Mesti dengar tafsir batin. Tak ya, nikah batin mesti dengar kan. Ha ini, ini tafsir batin. Okay. Tafsir batin ni ialah dia urai tafsir ikut ikut ilmu yang dia sampai pada dia yang tak sampai pada orang. Okey. Contohnya mungkin aa, Ha, contohnya apa? Yap. boleh juga lah. Hmm. Banyak contoh sampai tak boleh keluar. Yep. <laughs> antara yang saya ingat, kalau syiah, mereka mentafsirkan bakarah. Sebagai? Apa? Aisyah radhiyallahu anha wa ardaha Inna Allah ya'murukum an tazbahu baqarah Sesungguhnya Allah perintahkan kamu untuk sembelih Aisyah Jahat eh? jahat kufur mereka tu yang bukan jahat ni kufur kafir siapa terjemah macam tu kafir kita menyampaikan kita tak kafir lah kan okey kaf ha ya ain sad kaf karbala ha halaku Hussein pembunuhan Hussein, ya yazid laknat allah ke atasnya kaf ha ya ain sad ain tu ali karramallahu wajah sad saya lupa daripada dulu saya lupa tapi kaf ha ya dia huraian itu huraian nampak Kata mana benda ni? Ada tak dalam dalam hadis tak ada. Ada tak dalam tafsir para sahabat tak ada. Tabiin tak ada. Mereka mereka buat benda tu tafsir batin ni tafsir daripada daripada kebatinan mereka lah. Okay. So yang pentingnya kat sini orang yang <coughs> apa dia orang yang ada kesesatan dalam hatinya dia akan buat benda ni. Dia akan dia akan takwil. Okay. Kemudian orang yang kuat pegangannya ataupun orang yang pakar. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina dan orang-orang yang mendalam ilmunya iaitu yang pakar mereka akan berkata kami beriman kepada ayat-ayat yang mutasyabihat iaitu yang samar-samar semuanya itu datang dari Tuhan kami. Okey, ha, so ini satu benda yang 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 perlu kita letakkan dalam uh, pendidikan kita lah. Kalau kita nak jadi nak nak pergi ke arah orang yang kuat ilmunya, apa sahaja yang datang dari Allah dan Rasulnya Pastikan dulu kesahihannya Kalau yang Quran memang sahih lah kan Ada yang Quran yang tak sahih kan? Ha, tak ada lah kan Yang Quran yang dalam, dalam tu tak ada Kalau hadis Nabi Kalau kita tak, pasti bukan hadis yang palsu Bukan juga hadis yang daif okey, Maka kita terima Kita terima Pertama kita terima okey. Kemudian kita carilah huraian dia Kalau huraian dia rasa macam tak kena tanya lagi Bukan tolak Faham? Kita tak tolak. Kita tanya apa maksud sebenar. Bukannya, eh ayat ni saya tak terima. Ha, tak, tak. Ayat ni saya terima. Tapi apa maksud sebenarnya? Ha, itu cara kita nak berinteraksi dengan Al-Quran, berinteraksi dengan Hadis Nabi SAW. Kadang-kadang kita nampak orang, uh, dia tak, sesu, tak setuju dengan beberapa ayat, dia akan tolak ayat tersebut. Tolak terus. Contohnya ayat jihad. Okey? Dia antaranya ayat poligami. Tapi, tapi saya tak nak bawa tu. Saya nak bawa ayat jihad. Okay. Ayat jihad, Ramai orang kata jihad tak ada. Betul tak? Ha, jihad yang ada sekarang adalah jihad ekonomi sahaja. Saya pernah dengar seorang profesor cakap macam tu. Saya dengar tu masa tu jelah kita masa tu tak ada doktor lagi nak nak nak, nak jawab pun. Ha, tak apalah, biarlah kan. Ha kalau sekarang ni boleh kot kan. Ha, dia kata jihad sekarang jihad terjemahan jihad, huraian jihad dengan mengatakan jihad itu adalah peperangan adalah satu huraian yang jumud ketinggalan zaman. Jihad sekarang adalah jihad ekonomi. Ekonomi. Saya dengar tu rasa geram geram tu nak tekan ni mikrofon tu kan. dia ada mikrofon ada dekat dekat de biasa kalau tu ada tempat tekan kan. Nak dia cakap kan tapi sabar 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 kan. <t> kita huraikan, kita baca Im Al Imam Ibnu Qayyim jelaskan jihad ada 13. 13 level kan. 13 peringkat. Satu daripadanya adalah ekonomi. Sebelah dia adalah jihad perang. Kenapa dia ambil satu je? Dia nafikan yang sebelah dia. Dia nafikan dua belas lagi. Paling kurang dia jelas kan? Ada tiga belas. Okay? Tapi yang utama untuk kita di Malaysia, ekonomi. Okey lah. Tak apalah yang tu. Tapi nafi ni jumut. Yang, yang dekat uh, Palestin, yang dekat so, uh, mana bawah ni? Dekat uh, hmm. Syria yang dekat ni. Lahat Datu bawah ni nak, nak kira masuk mana tu? Kan nak kira mana? Nak, nak masuk dalam, dalam bidang jahat yang mana? takkan jahat duit pol askar tu dia pergi bagi duit ke kan? tak kan takkan, pergi tembak kan betul tak ha so itu masuk jihad mana jihad mempertahankan negara jihad perang kan ha so kat situ uh, kita pertama sekali kita terima dan kena, saya saya, saya fikirlah kenapa profesor tersebut mengatakan jihad itu adalah jihad ekonomi kerana dia kadang-kadang mungkin kita bila terkesan dengan dengan barat barat kata uh, uh, Islam tersebar dengan dengan perang jadi ya, orang yang Islam ni pun dia fikir, eh tak tak bukan macam tu. Macam mana nak jawab ni? Nak jawab kita kata, jihad yang kamu faham tu perang salah. Yang betulnya jihad ekonomi. Kenapa nak takut? Dia perang ni eh? memang ada perang pun. Kan? Salah lah. Kan? Satu agama yang hebat, satu agama yang yang paling hebat, kan? dia kena menyeluruh. Semua benda kena ada. Termasuk peperangan. Kalau dia agama yang hebat tapi dia tak ada cerita tentang perang, dia tak hebat lah dia. Masa tu bila cerita tentang jihad, kita kena jelaskan. Kalau nak perang, maka begini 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 step dia. Dia punya langkah-langkah uh, yang perlu diambil adalah famuz ilaihim ala saw. kena kena jelas bahawa kita nak perang. Jangan kita ambush tu uh, kan kita kita pergi sana bagi Tiga hari untuk kamu buat decision, buat uh, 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 a sama ada masuk Islam ataupun bayar jizyah, ufti ataupun perang. Tak? Kalau kalau, bahasa Melayu kata apa? Anak jantan eh. Kan kepada bapak aku, aku pijak kepada bapak kau. Itu budak-budak dulu lah kan. Benar tak? Ha. so siapa anak jantan kat sini? Okey. Ha so kat sini kita jelaskan benda tu penjelasan tu ada dalam Islam, ada dalam hadis-hadis Nabi. Dan Nabi akan jelaskan pada panglima peperangan, okey, jangan bunuh uh, jangan bunuh perempuan, wanita, jangan bunuh kanak-kanak, jangan bunuh padri. Orang-orang agama jangan dibunuh. Okay? Siapa yang selagi mana mereka ni tak keluar perang. Kalau mereka keluar perang, bunuh lah. Tapi kalau tak keluar perang, jangan. Okay? Ha, nampak tak? Jangan hancurkan apa dia, uh, tanaman apa semua. Tak, eh. kenapa? Bukan pokok pisang tu tembak kita. Tak ada kan? <laughs> Biarkan dia. Okay? Ha. So, semua benda tu ada. Dan kalau kita dapat masuk satu negara... Uh, Islam dapat masuk satu negara Dan negara tersebut tak nak perang, tak nak masuk Islam Dia bayar ufti, kita jaga dia Sejarah menunjukkan bagaimana Ada kerajaan Islam yang dah dah masuklah ni dah perang dah, dah, dah tak, tak perang masuk dia dah uh, diterima ufti jaga keamanan sampai satu ketika bila tentera lemah okey uh, pemerintah Islam di negara tu saya tak ingat eh, di negeri tu mengatakan kami nak keluar hei okay, dia orang kata kenapa kami tak mampu nak pertahankan negara kamu ha. kami tak mampu nak pertahankan Islam aja kalau kami ambil ufti ambil apa ambil ambil jizyah ni kami kena pertahankan Okay, kami bebas berdakwah di sini tapi kami kena pertahankan kalau ada uh, musuh serang kami kena pertahankan tapi disebabkan kami tak tak mampu banyak sangat dah ke, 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 tempat lain kena jaga kami nak tak diri nampak tak menyebabkan mereka mereka uh, nampak kehebatan Islam dan mereka masuk Islam nah, itu itu kalau kita, kita ikut undang-undang uh, asal ataupun, ataupun kita ikut garis panduan yang asal okey uh, tentang jihad tapi biasalah a uh, uh, i'lam ataupun uh, Uh, apa dia? Hmm, media kan, media barat, mereka akan cuba sedaya upaya untuk nak rosakkan uh, persepsi orang terhadap terhadap Islam. Okey. Okey, uh, so itu Allah Subhanahu taala dah jelaskan. So kita nak bacakan sedikit. Dengan ini jelaslah bahawa orang yang sesat menjadikan ayat-ayat mutasyabihat sebagai media atau perantaraan untuk mencari kelemahan kitab Allah. Okey menjauhkan manusia daripada Allah dan mentafsirkannya dengan erti yang tidak dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. So kita kena berjaga-jaga dengan mereka. Ini menjadikan mereka sesat dan menyesatkan. Ha kalau dia sesat seorang-seorang dia tak apa, tapi dia sesat dan menyesatkan ini masalah dia. Okey. Orang yang teguh ilmunya beri, uh, pula beriman bahawa apa sahaja yang terdapat dalam kitab Allah adalah benar, tidak bercanggahan dan tidak pula berlawanan kerana ianya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Ha so benar, tidak bercanggahan dan tidak berlawanan. Ha, kalau kita kata betul tapi ada percanggahan, salah lah. Kita, kita, kita dah, dah, dah tak termasuk, tak tergolong dalam golongan Rasihuna fil -il ilm pakar dalam agama. Apa sahaja ayat yang mutasyabih akan dirujukkan kepada ayat muhkam. Ini kaedah dia. Nampak satu ayat yang macam, eh saya rasa macam tak kena je ayat ni. Kan? Saya rasa tak apa lagi. Okay? Jangan kata Islam tak kena. Okay? Saya rasa tak kena. So, kena buat apa? Cari ayat yang lain yang berkenaan, kumpulkan dan rujukkan. Ha. Kita kategorikan. Ini ayat muhkam, ini ayat mutasyabihat. Ayat macam sebahagian ini perlulah dihuraikan berdasarkan kepada ayat muhkam. Okey. Ini kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mengatakan walau kana min 'indi ghayril lahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kalau sekiranya al-Quran itu bukan dari sisi Allah, tentulah mereka mendapati pertentangan yang banyak dalamnya. Okey. Okey, sekarang ni uh, huraian dia. Huraian dia ya? Okey, maknanya tadi uh, syekh uh, men menyatakan contoh-contoh kan sekarang ni uh, beliau nak menghuraikan semula merujuk kepada contoh pertama kan contoh pertama iaitu firman Allah dalam surah al-maidah 64 mereka mengatakan bahawa Allah mempunyai dua tangan yang tidak layak dengan keagungan dan kehebatannya dua tangannya tidak menyerupai tangan-tangan makhluk sebagaimana Allah taala uh, mempunyai zat diri yang tidak menyerupai zat makhluknya ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah syura laisa kamithli syai'un wa samiul basir ini kita dah uraikan tadi lah maksudnya Allah ada dua tangan sesuai dengan kehebatan Allah jangan dikaitkan dengan kelemahan kita okey kemudian contoh yang kedua firman Allah dalam surah nisa 79 dan 78 mereka mengatakan bahawa kebaikan dan keburukan adalah daripada Allah akan tetapi kebaikan itu puncanya ialah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala kepada makhluknya Keburukan pula berpunca daripada perbuatan hamba itu berdasarkan firman Allah Subhanahu Wa Taala wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an okay, Musibah yang di, yang kamu uh, ditimpakan itu uh, sebabnya adalah kamu yang buat sendiri. Okay, perbuatan kamu sendiri, salah laku kamu sendiri, sama ada maksiat ataupun salah laku dalam uh, urusan uh, urusan apa dia? Urusan seharianlah, ya. Yeah. Okay, justru keburukan yang disandarkan kepada hamba adalah sebahagian dari, uh, sebagaimana sesuatu benda itu disandarkan kepada sebabnya dan bukannya disandarkan kepada Tuhan yang menentukannya. Ini ini kita masuk perbincangan tentang uh, musabib, sabab dan musabab. Tahu tak? Dah? Saya dah bincang dulu kan? kan? Musabib adalah Tuhan yang menentukan. Sabab adalah punca. Musabab adalah hasil. Okay, dia apa proses ya proses dengan apa output apa benda tak ada kan ada kan ha, kita kadang-kadang contoh kita makan kalau kita makan apa hasilnya ha kenyang ada tak orang makan tak kenyang ada juga kan ada tak orang yang tak makan tapi kenyang kan betul tak okay, dia dia tengah melapa ni dia dia apa dia ha, apa apa dia bau Bau dah lagi lapar lagi tak dia <laughs> Telefon dia jatuh Telefon dia yang mau beli tu jatuh Terus kenyang betul tak? Dia hilang langsung Pasal dia sayang betul telefon dia tu Sampai hilang langsung rasa lapar Kenyang lagi ke? Anak dia sakit Dia tengah lapar nak makan Tiba-tiba anak dia sakit Tak makan dah Pasal apa? Perasaan dia dah tak ada Perasaan dia dah dah, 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 pergi pada anak Apatah lagi kalau isteri yang bawa kahwin kan? Okay. Ha. Lama ha. Kalau kahwin ya, biasa Kurang sikit lah biasanya kan Tapi insyaAllah kita kuatkan lagi <laughs> Baik Apa saya nak sebut tadi? Okay, so kita ada musabib, sabab dan uh, musabab. Musabib adalah Allah yang menentukan sebab itu terhasil adalah Allah. Okay, Punca sesuatu namanya sebab. Okay, macam makan tadi dan hasil adalah musabab, macam kenyang tadi. Okay, okay. <coughs> kebaikan dan keburukan yang disandarkan kepada Allah Taala pula adalah disandarkan kepada Allah yang menentukannya. So, bila Allah yang menentukan, kita sandarkan kedua-duanya kepada Allah. Tapi bila hamba itu membuat sebab, maka ditentukan, dirujukkan di kepada hamba. Ha, dengan perbezaan pada sandaran, terlela, terlerailah apa yang dianggap sebagai perselisihan antara dua ayat ini. Faham atau tak faham ni? Takut? Pening-pening ha? sikit. Ha, baguslah tu. Okay. kita tengok satu benda ni dari dari dua sudut lah. Sudut yang pertama, sudut Allah yang uh, menentukan. Okay, dan sudut yang kedua ialah, ha, tak apalah saya, saya cuba lukis, sikit kot lah. Ya. Yeah. Ayat yang ke-49 tu cakap apa? Cakap apa? Dua-dua daripada Allah, eh? betul? Betul? baik dari Allah. 49 ke apa tadi ya? Betul. Ayat tu. 79 79 ah. 79 dengan 78. Okey okey. Patut tak ada orang jawab kan? Okey. 78 dengan 79. Ayat 79 kata apa? Dua-dualah, baik dan buruk kan? Okay, kita letaklah baik kat sini. Baik dan buruk. Okey, Baik dan buruk, 79 kata? Dari? Dari Allah kan? Yang ni pun dari Allah juga. <coughs> Ayat yang 78 kata? Baik dari Allah. Buruk dari? Ha, dari kamu lah. Maknanya insan, manusia. Okey. so sekarang ni nak huraikan. Dari sudut yang ni, Uh, yang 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 sini kau oh, taklah kat sini kan okey ah uh, lebih kuranglah kan okey yang yang ni ni adalah dari sudut menentukan menentukan okey maknanya Allah adalah yang musabbib lah yang menentukan sebab itu berlaku okey musabbib kemudian yang ini adalah dari sudut sebab Okey, bila manusia kan yang ni khususnya yang ni. Ini saja yang ni. Ini saja adalah yang ni. Bila manusia uh, membuat keburukan okey ataupun uh, manusia membuat uh, satu sebab yang menghasilkan keburukan, sebab ni adalah yang menghasilkan keburukan lah Punca ya, eh, punca. <tuh> bila manusia dia tak tak uh, tak lock uh, dia punya kereta, dia turun kereta dia hilang. Kan? Ha ni siapa? Ma asabaka sayyi'atin fa min Dapat keburukan ini adalah diri kamu. Kamu yang tidak pergi apa? <tuk> tak bagi kunci kita siapa suruh? Tinggal lagi pula engine on apa semua siapa suruh kan? Okey, bila kamu tak buat itu Allah tentukan. Sebab Allah tentukan apa? Sebab tu. Ha, untuk mendatangkan hasilnya. Boleh lagi. Kan makin susah lagi. tapi yang ni pula, ini yang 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 baik daripada Allah kan. Ini adalah dari sudut lain tau. Dari sudut maknanya, apa nak sebut lah. Rahmat lah senang. Rahmat Allah. Ataupun fadl. Kan? min minallah dengan rahmatun minallah. Dari sudut, dari sudut rahmat Allah, kita dapat kebaikan. Kadang-kadang, kadang-kadang lah kan. Kadang-kadang, kita tinggal. Memang kita tinggal kunci dalam kereta. Okay, lepas tu Dah kita malam nak masuk tidur, pagi esok tengok eh, grill pintu grill tak kunci, pintu sliding door tak kunci, gate tak kunci, kereta pula. Dia punya apa? Dia punya kunci dalam tu. Tapi tak ada orang datang pun. Ini apa dia? Ini rahmat Allah lah. Nampak <tid> tak? <tid> Okey. Ha. Ja, Dan kerana kita kembali kat sini Allah tidak tidak menentukan sebab itu mendatangkan hasilnya. Macam kadang-kadang kita makan. Kadang-kadang kita makan satu apa? Satu pinggan oh, tak, satu nasi, nasi sepinggan kan makan nasi sepinggan kenyang kadang-kadang makan tiga pinggan tak kenyang macam apa apa, apa berlaku kat sini ha dia mungkin sedap kan kadang-kadang benda yang sama tu masalahnya kalau benda lain tu tak apa kan takkan hari ni sedap esok tak sedap mungkin juga kan tapi kalau orang yang masak sama kan hari ni makan sepinggan esok makan dua pinggan so Allah menentukan benda tu menentukan yang hari ni kita makan sepinggan kita dah dah dah, dah, dah kenyanglah Esok kita makan dua pinggan baru kenyang. lusa tiga pinggan baru kenyang. Eh? Okay? Lebih kurang itulah dia punya perbincangan. Eh? Faham ya? Eh? Baik. Contoh yang ketiga. Mereka mengatakan bahawa dalam surah Yunus tadi berkenaan dengan keraguan kan. Mereka mengatakan bahawa Nabi SAW tidak pernah meragui ayat-ayat yang turun kepadanya. Sebaliknya, Baginda sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling mengetahui tentangnya dan yang paling kuat keyakinannya berdasarkan firman Allah juga dalam surah Yunus 104. Qul ya ayyuhan nas in kuntum fi shakkim min dini fala a'budu alladhina tad'una min dunillah. Katakanlah wahai manusia sekiranya kamu masih dalam keraguan tentang agamaku maka ketahuilah aku tidak menyembah apa yang kamu sembah selain Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya kalau kamu ragu-ragu aku tidak ragu-ragu. Jadi apa erti sebenarnya? Ertinya sekiranya kamu meragui sesungguhnya aku amat meyakini. Oleh sebab itu aku tidak menyembah macam kita sebut tadi aku tak takkan sembah apa yang kamu sembah. Bahkan aku kufur terhadap apa terhadapnya terhadap sembahan-sembahan ini dan aku hanya menyembah Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi kita nak tengok sekarang ni fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaik. Okey sekiranya kamu berada dalam keraguan tentang apa yang kami turunkan kepadamu ini tidak membawa maksud yang Nabi Muhammad lagu-lagu uh, tetapi samalah dengan uh, konteks ayat yang kita bagi tadi Zuhruh 81 qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin sekiranya Allah ada anak akulah yang akan sembah orang pertama yang akan sembah adakah ayat ini menunjukkan Allah ada anak jawapan dia tidak so ini adalah satu apa dia uh, uh, konteks ayat ni tidak menunjukkan yang benda itu telah berlaku tapi sekiranya berlaku tapi benda tu takkan berlaku. Okay, sekiranya berlaku pun, ini cara dia. Okay, ha, so kita kita kena ah uh, kumpulkanlah ayat-ayat yang ada. Kalau rasa tak uh, rasa tak faham ataupun rasa macam lagu-lagu sikit ataupun rasa uh, ayat tu macam tak apa, apa betul, kita kena kumpulkan ayat itu dan yang berkaitan dengan tajuk tu. Okey. wa ma yang bagi lil walada dan tidak layak bagi Allah Tuhan yang Maha Pemurah untuk mengambil anak. Okey, in kullu in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Semuanya akan datang kepada Allah sebagai hamba. Okey. Okey, saya rasa hmm, penjelasan yang seterusnya pun menunjukkan yang Nabi SAW tidak pernah ragu tentang apa yang Uh, diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui Jibril kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey. Okey, so itulah penj penjelasan secara umum berkenaan dengan uh, perkara ini. Saya rasa mungkin kita boleh baca ayat yang, ayat yang terakhir. Wala yasuddunnaka wala yasuddunnaka an ayati Allah ba'da iz unzilat ilaika wad'u ila rabbik wala takunanna minal musyrikin. Okey janganlah sekali kali uh, mereka dapat menghalangmu dari menyampaikan ayat-ayat Allah sesudah ayat-ayat itu diturunkan kepadamu dan serulah mereka kepada jalan Allah dan janganlah sekali-kali kamu termasuk orang-orang yang mempersekutukan Allah. So adakah nabi mem mem membuat syirik? Tak kan? Ha so ini ayat-ayat ni uh, kita kena tengok dengan ayat-ayat yang lain kita faham Allah SWT telah menjelaskan nabi Muhammad tak pernah buat syirik. Tapi ayat ini okey sebagai Uh, amaran kepada Nabi Muhammad. Okey dan juga amaran kepada sebenarnya kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Baik, saya rasa uh, selesai tajuk ni. Ada apa-apa nak tanyakah? Hmm. Saya nak tanya ke? tentang uh, yang tadi pasal soalan yang jihad tu. Hmm. -mm. dalam kategori kategori jihad? Adakah dalam kategori jihad juga? <coughs> Okey. Uh, kalau sesama Islam berperang, kita kena tengok sebab dia perang. Kenapa dia perang? Okey. Kalau sebabnya contohnya dia nak rampas harta orang, dia tak nama jihad lah. Orang tu dia perang, dia memerangi seseorang, dia nak kenapa dia nak rampas harta orang tu? Ya, dia dia tidak berjihad. Tapi seorang lagi tu dia memerangi orang yang cuba nak merampas okey kerana dia nak mempertahankan harta dia ini dikira sebagai jihad. Nah, cuma ini nama dia jihad. Jihad apa? Jihad asghar kan. Ah uh, maknanya jihad asghar ni kalau mati pun masih kena mandi apa semua tapi pahala dia cukup besar. Mangkuti du na malihi fa huwa syahid. Siapa yang mati mempertahankan uh, hartanya dia syahid. Uh, mati mempertahankan dia syahid. mati mempertahankan maruahnya dia syahid, mati mempertahankan agamanya kan mangkutiladuna malihi fawashay manqutiladuna irdihi fawashih kan uh, satu lagi kalau tak salah saya agama mempertah ya mati mempertahankan uh, agamanya dia juga adalah syahid okey maknanya orang serang dia kan orang serang dia dan dia mempertahankan okey kemudian uh, so jelas lah kat sini tujuan dia kenapa dia perang kenapa dia perang okey ha. kalau sebab dia perang tu adalah sebab yang salah maksiatlah kan maknanya dia nak rampas satu orang dia nak bunuh orang secara zalim Okay, so dia ni, kalau dia dibunuh, dia, dia, dia tu sendiri bila dia nak membunuh orang, nak memerangi orang, dia tidak uh, berjihad. Ha, tapi orang yang mempertahankan diri, ya berjihad. Kemudian, kalau orang tu, kalau katalah uh, negara Islam, uh, menggerakkan jihad untuk memerangi negara kafir. Okay, uh, so dalam konteks ini, uh, gerakan jihad tu namanya jihad lah. Tapi orang yang masuk dalam ni, tengok niat dia. Ha, uh, kalau dia masuk kerana niat dia dia memang dia memang uh, penembak tepat kan sharp shooter. Jadi dia nak menunjukkan kehebatan dia dia masuklah. Ha, uh, ataupun dia um, apa Dia apa um, apa lagi? Kalau lain daripada penembak tepat ni, ha, uh, dia uh, <coughs> contohnya dia, dia ada banyak pengalaman, lima pengalaman dalam peperangan. So dia orang yang ber, berpengalaman. Jadi dia masuk juga nak tunjukkan yang kehebatan dia. Kalau tujuan dia masuk nak tunjuk kehebatan, maka dia tak dapatlah pahala jihad tu. Benda uh, gerakan tu jihad. Tapi uh, tertakluk kepada niat orang yang pergi tu. Okey. Askar upahan. Askar upahan. Dia kadang-kadang dia kadang-kadang tak dapat upah pun dia jadi juga. Kan? Eh, jangan, jangan kaitkan dengan upahan tu. Kadang-kadang memang tak ada tak ada upahan, memang dia pergi dengan orang yang memang memang nak perang. Okey, tapi perang untuk diqala annahu apa? Uh, jari dia, untuk dikatakan bahawa dia tu orang yang hebat. kepuasan diri, ah, kepuasan diri dia. polis borang mana ni? Syahid insyaAllah allah nah, Syahid Cuma ada khilaf, ada khilaf ya. Syahid mana? Syahid besar atau syahid kecil? Ada sebahagian termasuk dia termasuk dalam kategori jihad paling kurang jihad mempertahankan negara. Kalau jihad mempertahankan rumah tu dah mati syahid dah. Syahid kecil kan? Apatah lagi kalau mempertahankan negara. Dekat rumah kita, rumah kita orang masuk perang, tengok kita kita pun baru dapat uh, tali pinggang merah semalam kan. Kita pun bantai bantai, -bantai kena lah juga dia tapi lepas tu kita sakit, masuk uh, hospital apa-apa uh, se sebulan mati. Ni saya kecil je eh, ni. Apatah lagi kalau mempertahankan negara. Membawa aula daripada apa, uh, uh, apa dia panggil lah. Bab aula ni maksudnya um, kias yang lebih-lebih hebat lagi, lebih-lebih lebih tinggi lagi. Ada yang mengatakan jihad tu adalah jihad uh, ya, akbar. Maksudnya mempertahankan negara juga termasuk dalam dalam jihad besar. Jihad yang besar maksudnya mati syahid, syahid cara besar tak perlu mandi pun. Okey, so tak kisahlah mana-mana pun, yang penting masih lagi jihad. Okey, yang penting masih lagi jihad, insya-Allah. Okey. Ya, Palestin. <laughs> jihad ni, jihad ni secara umumnya dia kena ada syarat lah kena ada syarat. Okey. Kalau kita nak uh, solat, contohnya kan. Sekarang pukul berapa? Ha? Sekarang pukul 12. Setengah. setengah lebih kurang. Hmm. Saya nak solat Zuhur sekarang boleh tak? tak eh, takkan tak boleh. Saya bukan nak buat buat benda jahat. Tak, tak, saya bukan buat maksiat. Saya nak solat Zuhur. Oh. Takkan tak boleh. Anda semua melarang saya solat Zuhur. Boleh tak saya cakap macam tu? Kata ustaz, mana boleh cakap ustaz? Belum masa lagi. Belum syarat tak cukup, tak cukup syarat. Okey, jadi begitulah. Secara umumnya kalau memang negara sana menggerakkan, okay, negara tu menggerakkan, okey jihad yang dinamakan sebagai jihad mempertahankan diri, ha, dia termasuklah. Okey, ha, tapi kalau dia tak cukup syarat lagi tak bolehlah. Ha, kalau tak, cukup, tak cukup syarat tak boleh. Okey. Dan biasanya jihad perlu kepada hijrah. Okey, yah jaru wajadu kan. Sebab tu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bila diminta untuk berjihad, berperang Jihad peperangan kan afala ya, nunabiduhum bis afala ya, nuqatiluhum ya, ya Rasulullah kan ataupun uh, uh, hadisnya afala uh, namilu ala ahli mina ini masa masa dekat mina kan bila uh, Rasulullah berdakwah di mina di, uh, di di mina dan yang antara orang yang masuk Islam adalah golongan uh, uh, Madinah kan ansar kan ha mereka apa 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 permintaan mereka wahai Rasulullah izinkan kami kami apa kami perangi. Namilu maksudnya condong. Kami condong, maknanya kami kami, kami serang lah. Kami serang orang kat Mina ni. Semua tak beriman, kita serang dia orang. Jadi Nabi kata apa? Ini lam umar bi Saya belum diperintahkan untuk benda tu. Untuk perang, tak lagi. Ha, tapi bila dah, dah berhijrah ke uh, Madinah, okay, beza antara Islam dengan kafir, di situ barulah diperintahkan untuk berperang. Okay? Ha. So, kalau kita nak kata... Uh, gerakan di Palestin adalah jihad, tengok kepada syarat-syarat yang ada. Ya? Yeah? Syarat tu para ulama lah tentukan. Ha. Para ulama yang tentukan. Okay, jihad ni pun, jihad ni sebenarnya dia kena ada antara syarat jihad tu lah. Ialah uh, kena ada pemerintah. Kena ada pemerintah. Okay, pemerintah Islam lah. Pemerintah Islam yang akan mengarahkan kita untuk pergi jihad. Okay, berhenti, balik. Uh, dia bukannya uh, 10 orang pergi, pergi uh, serang. Lepas tu apa dia? Lepas tu apa? Lepas tu hmm, menyembunyi kan. Ah sembunyi tak. Bukan itu itu bukan jihad. Jihad ni memang satu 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 negara okey ataupun negeri pun yang, yang menggerakkan jihad. Kena ada pemerintah. Okey. Dan Kerajaan Malaysia benarkan berjihad di Palestin. Ya, kalau dia benarkan kita pergi. Ha. Ha. Macam kalau kita perhatikan di saya rasa dulu di di Mesir pernah berlaku kot lagaknya. Kan? Di Mesir Mesir pernah di zaman Anwar Sadat kalau tak salah saya. Walaupun Anwar Sadat dituduh macam-macam kan, tapi dia antara uh, pemimpin Islam yang agak uh, berani sikitlah. Ya. Okay? Bukan buka habis kalahlah. Lah. kalau buka dia tutup sendiri kan. Tak apa tutupkanlah. <laughs> Anwar Sadat menggerakkan peperangan jihad tu sampai dekat dah nak sampai ke ke ke, ke uh, Israel. Waktu dia berhenti uh, campur tangan Britain dan sebagainya kan. Uh, so masa tu, masa tu memang pelajar-pelajar kita dekat sana pun turut serta juga. Uh, sebab tu sampai sekarang pun orang Melih, orang Melayu, orang Melaysialah di di Mesir pun agak dihormati lah. Uh, kerana bila ada seruan jihad tu mereka masuk. Nampak tak? Okay. Uh, so kita kat sini kita bergerak atas dasar ah uh, Negara Negara Islam Memang sepatutnya negara Islam Sepatutnya satu je Itu memang tidak syak lah Tapi uh, Bila negara Islam tu ber, Jadi berbilang-bilang pun Ulama' kita berurusan Berdasarkan kepada Kepada situasi Kan uh, Ta'adud al-wilayat Kita lebih kurang Perbincangan dia dalam Masalah uh, siasah kan dalam Masalah politik So yang pentingnya ialah Kita kena tengok dulu uh, keadaan sana adakah jihad atau tidak Kalau keadaan sana memang jihad dan uh, kita nak pergi dia benarkan okey untuk negara kita pergi apa semua dan diberikan kelengkapan pergilah tapi kalau pergi pergi macam macam turis kan ha itu tak nama jihad lah tak, kita nak nak jihad tu pun dia kena ada macam mana ah ada condition tu pun condition jihad lah kalau pergi bawa bawa, bawa baju bawa naik lah apa semua ni jihad apa benda kan jihad perang Nanti, tak nama jihad perang lah kan? <laughs> Itu mungkin jahat ekonomi tadi lah kot uh, So sekarang ni Dan kadang-kadang kita kena ingat Bila kita tak tak Nak jihad ni kita kena ada kena ada Apa dia panggil lah uh, Persiapan dan persiapkanlah untuk mereka apa yang kamu mampu daripada kekuatan Dan daripada kuda, uh, kuda lah kan Cara nak naik kuda apa semua turhibu nabihi adullah di mana kamu dapat menakutkan musuh Allah. Ha, so apa yang berlaku sekarang ni adakah musuh Allah takut? Ha, so jihad tu pun dia kena dia dia kena ada dia punya apa lah? ha, kalau aura dia kot dekatnya. Ha, bila jihad tu orang takut. Ni jihad orang tak takut. Israel sekarang takut ke tak? Ada orang kata takut. Ada orang kata lah tapi kita tak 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 tak, tak dapat kepastian lah. Takut macam ni duduk serang selalu kan. Kita serang sikit, oh, maknanya orang Palestin Sedara kita kat sana serang sikit, dia serang banyak. Serang sikit, serang banyak. Yang itu pun menyalahilah uh, menyalahi lah etika jihad. Jihad ni bila kita serang, orang senyap. Tak berani. Macam Rasulullah SAW. Bila Nabi arahkan Ka'ab bin Ashraf. Kan seorang Yahudi untuk dibunuh. Okay. Bila Yahudi itu dibunuh, Yahudi lain senyap. Tak berani dah. Tapi sekarang ni, bunuh seorang, balasnya 10. Tak, 10 tu sikit 100. Bunuh dua orang balas 200. Faedah apa? Dari sudut faedah lah kan, dari sudut faedah tu dari sudut etika asalnya tu tak kena lah Okey, so apa pun yang pentingnya dalam dalam isu ni dia sebenarnya perbincangan debat luas uh, sebelum jihad ada hijrah. Ha, sekarang cuba bayangkan sekarang ni, orang Palestin nak keluar. Dia benarkan? Tak dibenarkan. Dulu mula-mula dibenarkan. Tapi salahnya masa dulu masa dibenarkan mereka tak keluar sebab tu uh, pada syekh apa uh, Nasiruddin Al-Albani dia kata sepatutnya masa awal lagi kena masa tu mula-mula dululah hijrah hijrah masa mula-mula tu memang Saudi uh, Arab uh, Saudi Jordan Mesir semua buka ruang hijrah main keluar-keluar nah, kalau buat begitu cuba bayangkan eh cuba bayangkan masa keluar tu semua keluar yang tinggal hanya Israel cuba bayang apa jadi apa jadi senanglah nak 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 apa nak apa mana ah, nak pukul dia balik ni nak pukul lah ada orang kita juga kan? nak tembak alamak ada Syekh okay, Ismail dekat sana Ismail apa Hanayah kan alamat takut silap tembak ke <laughs> Tuan -tuan, kan? ah, tu, Masalah masalahlah tu kemananya sekarang ni sepatutnya dia kena ada tamayuzus saf uh, saf tu kena berbeza saf uh, Islam saf kafir itu daripada asal tak berlaku okay. apa pun yang pentingnya kat sini ialah kalau kita nak sebutkan benda tu jihad kena tengok dia punya uh, situasi keadaan dia kriteria dia dan kalau nak berjihad, tengok kelayakan kita. Nampak tak? Ha, ini, apa eh? Istinjak uh, guna batu pun tak pernah guna. Tiba-tiba nak pergi sana dengan air tak ada pun semua. Duk minta, eh, mana aku nak air, aku nak air. Dari mana? Malaysia. Alamak, letih orang Malaysia ni nak guna air je. Kan, ada batu. Bagi ni, ni batu. Batu apa? Kan? Istinjak lah. Istinjak guna batu. Kita tak tahu. Benda tu yang basic pun tak tahu. Kan? Ha, lepas tu, nak kita tidur pula. Biasa tidur 8 jam kena tidur 2 3 jam dah tak boleh tidurlah. Dengan Bangun pagi tembak pun tembak kawan kita nanti kan. Ha so maknanya benda-benda dia dia, dia persediaan kena ada. Ha so kalau nak jihad dia kena ada persiapan Ya. Okay? Ha, sebab tu uh, secara umum lah secara umum Bila kat Malaysia ni ada apa? Budak, anak adik-adik kita anak-anak kita ni kena pergi mana? PLKN kan. Ha, PLKN tu satu saya rasa satu benda yang baguslah. Bagus dari sudut dia dia bagi orang kata apa? Ya. latihan sikit. Latihan sikit. kepada anak-anak ni supaya dia rasa lah sikit ke, kesusahan tu. Masuk hutan macam mana ni, macam mana ni, macam mana. Ni kalau tak asyik kat bandar je masuk hutan sekali, bukan bukan nak perang. Ma memang dia masuk je dia mati. Macam masuk apa pasal dia? Dia culture shock kat hutan dia mati. Dia tak, bukan nak, belum lagi nak suruh perang. Masuk je dah, dah, dah. Masuk gila, masuk... So, itu satu masalah yang besar lah kita, kita hadapi. Okay? So, uh, saya nak ulang bahawa jihad ni dia sebenarnya banyak banyak uh, peringkat dia, okay, rangkaian dia ataupun step-step uh, yang kena ada dan persiapan dia tinggi. Okay, dan persiapan yang paling utama adalah persiapan keimanan. Uh, bukan fizikal ya keimanan pun kena kuat juga. Okay. Sebab tu kita diajar untuk uh, uh, ajarkan anak-anak kita apa yang disebutkan sebagai... Masyarakat uh, disebut apa? Eh? Hmm al, al, al furusiyah dia panggil al furusiyah kita kena ajarkan al furusiyah latihan lah latihan dia okay, nak bagi menjawab dia orang tough sikit tu al furusiyah pandai naik kuda pandai memanah pandai berenang ha, itu yang paling uh, kira uh, kalau tak boleh pun pandai berlari pandai panjat sikit-sikit yang kalau tak gayatlah kan okay, ha. maknanya dia dia kena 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 tough sikitlah ha, ini anak Islam adalah antara anak yang lemah tak boleh ya? wallahu alam okey ada ada lagi soalan ke ha hmm. penyebab oh tak tanya penyebab panjang sikit tapi tak apalah Kalau kalau kita tengok sekarang ni <coughs> Iyat eh Kita tengok iyat Iyat ni adalah tangan lah Kalau saya nak tanya Dalam makhluk, dalam manusia Tangan yang sempurna, tangan yang apa? Tangan yang apa? Tangan yang kuat lah, betul tak? Kan? Tangan yang ada kekuatan Jadi kalau tangan uh, apa ya? Eh? tangan yang yalah dia dia lelaki contohnya nampak macam kuat tapi kerusi ni pun dia tak boleh angkat. <laughs> kerusi ni pun tak boleh angkat. Kita kata oh, lelaki jelah nama dia lelaki kan. Ah lemak. Ha, lemak lemak kan. Ha. <laughs> so tangan ni dia antara maksud dia kena mengandungi kekuatan. Antara faham tak? Bila sebut tangan, antara maksud tangan tu adalah mempunyai kekuatan. Fal yugayirhu biyadi. Hendaklah dia ubah dengan siapa nampak kemungkaran, hendaklah diubah dengan uh, dengan tangannya. Antara maksudnya kekuatan dia lah. Ada dua maksud. Satu, tangan. Kita nampak orang nak isap rokok, pegang. Cuma kita bayangkan, kalau kita tak kuat, boleh tak buat tu? Kita pegang, dia tarik balik kan? Dia pukul kita, kita, kita elak sikit, kita bagi balik. Ha, macam lah kan? Ha, ni, elak pun tak reti, kita bagi elak ke depan, kena terus kan? Ha, Maknanya tangan antara maksud dia mengandungi maksud kekuatan. Tengok kesilapan dia. Kesilapan dia. Ahli sunnah Okey. Yang ni ada, yang ni ada. Allah ada tangan, Allah ada kekuatan. Tak ada masalah. Ahli bidah ah dia buat apa? Yang ni tak ada, yang ni ada. Boleh faham? Itu yang dia kesalahan pandai. apa? Se apa dia? very apa dia panggil? Ha, apa dia panggil lah. Slide sangat dia punya tu. Sikit je. Ha. Kita terima dua-dua. Allah mempunyai tangan dan Allah mempunyai kekuatan. Tak ada hal. Okay, antara maksud tangan juga, okay, saya tambah lah, kalau nak tambah lah, ialah pemberian. Baliyadahu mabsuqtatan. Dua tangan Allah terbuka. Kita kata Allah ada tangan, Allah memberi. Okay, orang bid'ah kata Allah tak ada tangan tapi Allah memberi. Ah, soalan dia kenapa? Kenapa kerana, yang ni, ni ahli sunnah kan? Ahli, ahli sunnah. Ini ahli Bid'ah Kenapa Sini yes semua Kerana Mereka ikut Quran Dan Sunnah Quran kata gitu tu Terima Tapi ahli bid'ah Kenapa dia tak ikut yang ni Kenapa, kenapa dia, dia tolak Kerana dia ikut Falsafah Falsafah ni takut orang salah faham Buanglah perkataan falsafah Logik Logik akal Logik akal diambil daripada Falsafah Greek Yunan mana masuk ni? Tahun zaman Imam Syafi'i, benda tu, buku-buku tu diterjemahkan. Ha, falsafah Greek Yunan ni diterjemahkan di zaman Imam Syafi'i. Sampai Imam Syafi'i marah. Dia kata, siapa tinggalkan Quran Sunnah, ambil logik akal, okay, ambil falsafah Greek ni, maka hukuman aku adalah dia dirotan. Ha, dan dibawa di, di, di keliling, diaibkan keliling kota ni, mengatakan ini adalah uh, balasan ataupun hukuman bagi orang yang tolak Quran sunnah tinggal tinggalkan Quran sunnah dan ambil logik. Okey. Logik ini jugalah yang menyebabkan iman Ahmad di diseksa. Ah, ha, itu itu sebab dia. Kalau kata sebablah. lah ha, dia orang ambil pemikiran sana. Kenapa? Nak oh, kena wudahkan sikit. Kenapa logik ni? Logik falsafah Greek ni? Kenapa? Kenapa sesat? Kenapa? Kerana kerana tak ada wahyu tak ada wahyu mereka tak ada wahyu okey contohnya macam kita sebut uh, uh, apa dia aristotle semua tu kan uh, aristotle uh, siapa lagi plato plato kan uh, uh, plato lagi <laughs> mereka ni mereka mengatakan socrates ataupun socrates kan mereka mengatakan tuhan ada kita nak kata dia orang tak ada tak tak percaya tuhan. tuhan ada dia kata dia kata tuhan tu ada tapi tuhan tu tak ada kaitan dengan tak ada kaitan dengan makhluk Betul. Tapi tak apa itu ya, jangan khilaf yang tu tak apa. <laughs> <laughs> <Nah>, kan? <tak> apa? <coughs> yang pentingnya ialah mereka kata Tuhan ada. Macam mana tak ada wahyu kata Tuhan ada? Akalilah oranglah. -orang. Secara logiknya yang kita nampak semua ni tak misti menunjukkan ada Tuhan. Tapi secara logik juga, Tuhan tu tak boleh ada kaitan dengan kita. Kerana kalau Tuhan tu ada kaitan dengan kita, ertinya kezaliman yang kita buat dia sokong. Putuskan kaitan. So antara first mover dengan second mover First mover tu adalah nama Tuhan dia lah okay, Second mover kita ni lah makhluk Tidak ada kaitan Nampak tak? Jadi bila bila uh, uh, ahli bida'ah mereka uh, mengambil daripada konsep yang ni Habislah Konsep logik untuk cerita tentang Tuhan mana boleh? Quran dan Sunnah mengambil konsep iman bil ghaib. Beriman dengan ghaib. Semua benda yang Allah cakap kita akan terima. Tak ada hal. Dia orang kata tak boleh terima tangan kerana bila tangan ertinya sama dengan tangan kita. Siapa cakap ni? Ha, ha logik dia pasal ke logiklah kita kata tak sama. Allah ni kata tak sama. Dia kata tak kalau anda mengatakan Allah ada dua tangan, ertinya anda mengatakan dua tangan Allah sama dengan dua tangan anda. Tak boleh cakap macam ni kufur. Sebab tu tak boleh kata Allah ada tangan. Habis nak kata apa? Ha, Kekuatanlah. Kita tanya balik, bukankah Allah ada kekuatan? Ya memang, kita pun ada kekuatan juga Tak kekuatan Allah dengan kita lain, dia jawablah, dia jawab So kita kata, kalau begitu, sebutlah benda yang sama ni pada tangan Allah Betul tak? Selesai Tapi jawab tu lah, dia, dia bila, bila logik akal masuk Tak nak dengar cakap Quran Sunnah, cakap Wahyu Dia akan jadi berserabut, dia akan sini kata ok, sini kata tak ok, so, ok tak ok Okay. Ha, so kita senang, kita ambil Quran Sunnah selesai Selesai Itu punca dia ha. Hmm. kan ada tu tak cek -cek ada. ada benda yang Tak belum tangan lagi ada. So, tu cakap tangan tangan kita jangan bayangkan tangan macam mana? Kisah -kisah ada tangan mana kita bayangkan tangan kita membawa benda yang bau. Okay. kalau kita sebut mempunyai boleh tak? Ha, memiliki. Kalau dia kata ada tak boleh guna, kita tanya dia memiliki boleh tak? Mempunyai boleh tak? Kalau dia kata boleh, tak apa, kita tak guna ada. Kita kata memiliki Pasal maksud sama. <laughs> ha dia masa dia orang dengan kanan dia cari benda, dia dah, dah nak nak fi qulubihi Dalam hati mereka tu dah ada kesesatan penyelewengan. Jadi orang yang ada penyelewengan, ni. kalau kita bagi dalil, dia tak nak terima, tu masalah dia. Qul huwallahu ahad. Katakanlah Allah Maha Esa. Dan Allahu Samad dalam yadid wa lam yulad wa ahad selesai lah maknanya Allah ada, ada nama as-samad apa semua dan Allah tidak sama dengan makhluk selesai ha so bila Allah kata dia ada baliyada huma bahkan kedua tangannya terbuka luas dua tangan dua tangan nah? dia kata eh tak boleh itu itu masalah dia okey kalau dia, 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 tak lagu ada tak apa cakap pada dia kita tak cakap ada kita kata memiliki kalau kita kata memiliki kita ada mempunyai kan <giranya> kita buatlah perkataan banyak kan perkataan bahasa Melaysia yang ada ni okay. baginya ah boleh lah lahu baginya okeylah kita tak kita gunakan kedah dulu pasal dia jangan tu mungkin untuk untuk menyebarkan Islam untuk bukan Islam kalau kita gunakan sekali untuk kalau kita pertahankan bukan Islam apa yang kita cakap guna ayat ada tangan kan kita nak terangkan Islam hmm. tu hmm. Kalau <coughs> hmm, uh, satu benda yang, yang kita ambil daripada luarlah kan. mana kita tak ambil daripada Islam, kita ambil daripada luar, kita guna untuk yang sesuai aje. Okey, ha, tapi tapi jangan kita nafikan dengan benda tu apa yang ada dalam Islam. Ha, itu itu penting. Okay? contoh macam kat sini kan. Kalau kita nak guna juga falsafah ni, guna falsafah untuk lawan falsafah Western civilization condemn by itself Contoh lah kan ha, Kita kita civilization yang ada pada Western ni Yang kafir ni Kita condemnkan dia balik Bukan kita condemn Islam Enggak, Kita pun oh kat barat ok gini gini Yang Islam tak betul Tak boleh lah ha, Kat barat ni ok oh, Lama dah benda tu ada dalam Islam Contoh lah kan okay, Keadilan lah apa semua dalam Islam Benda ada dah. Okay, Yang duit yang kerajaan Britain sekarang ni bagi Pada rakyat dia semua Omar duk bagi benda tu Tahu tak dude, benda tu kita tak ada kerja, dia tak ada kerja. Pergi kat kerajaan, kerajaan bagi 6, uh, 60 bucks, 60 apa? 60 uh, pound ke, 60, uh, 60 pound, 100 pound ke. Dia cikit lah, tak banyak. Tapi cukup lah untuk sebulan tu kalau kita makan roti dan keringkas ni, cukup lah kita hidup, boleh lah. Walaupun tak kerja. Benda tu Omar bagi masa zaman dia. Semua orang yang datang, dia akan bagi setahun lah. Setahun bukan sebulan, setahun. Apa yang cukup untuk setahun. Bagi bagi semua orang. Yang, orang yang tak perlu takkan ambil, betul tak? Kita dah kaya raya, nak pergi ambil Oman bagi tambah lagi tak payah, dia orang tak minta punya. Dia orang yang yang tak yang tak perlu ni, yang tak ada dia kau macam brim kalau kita dah ada tak sambil lah. Aib lah kalau kita dah ada, kita sepatutnya bagi kan. Kita ambil lagi tak patut lah kan. Ha, so jangan ambil lah kalau, kalau dah ada duit. kalau tak ada ambil. Okay. Okay. So itu, cara dia. Boleh gunakan. Macam Ibn Taymiyah. Ibn Taymiyah dia, dia Falsafah Greek ni dia hafal Dalam otak dia dia hafal Tapi untuk lawan balik Maksudnya kalau orang akan guna falsafah Menafikan sifat Dia kata tak boleh Mari tentang sini elok, -elok. Fals kamu falsafah kamu mengatakan sifat Kama ta'kulu fi sifat ta'kulu fi zat Macam kita sebut tadi kan okay. Sebagaimana kamu berkata tentang kekuatan Katalah tentang tangan Kamu kata kekuatan Allah sama tak dengan makhluk Tak sama Sebut sahaja Senang sebut Tangan Allah tak sama dengan makhluk Selesai Hmm. Tapi eh, menurut saya, kaedah senang aja. Zat Allah. Zat ni maksudnya diri Allah. Kita diri kita dengan diri Allah. Sama tak? Tak sama. Allah kewujudannya Al-awwal. Dia lah yang pertama tiada sebelumnya sesuatu. Dia lah yang terakhir tiada selepas sesuatu. Kita ni Kita daripada uh, berapa? Uh, uh, 63 sampai berapa? Uh, 2014. Okay. Uh, 75 sampai 2000. Itulah ke kewujudan kita kat dunia ni. Akhirat pun. Maksudnya kita ada kita ada permulaan. Mungkin akhir tu ada khilaf lah. Ada kata ada, tak, tak ada akhir kan tapi permulaan tu ada. Allah tak ada permulaan. Okey dan tiada pengakhirannya. Kan? Ha so sama tak kita dengan Allah? Tak sama. Okey lepas tu bila bincang dengan kumpulan ahli bidaah ni, kita cakap Allah ada apa? Nama macam betis. Yauma yu, yauma yukshafu an Pada hari diselak betis. Jangan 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 bayang tak jangan tak elok ha, eh. <laughs> pada hari diselak betis Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Khilaf maksud betis apa semua tapi antara uh, jika yang rajihnya adalah uh, maksud betis betis lah Kita faham betis tu maksud apa untuk manusia. Tapi untuk Allah saya tak tahu. Saya tak boleh tengok Allah, saya tak tahu. Tapi ada tak? Ada lah. Allah cakap ada. Selesai? Selesai. Jadi bila mereka mengatakan tak boleh kalau kamu kata betis sudah kamu telah menyamakan nak tak nak kamu telah menyamakan. Kerana betis ni sekali-sekala okey kita kata Allah ada kita ada. Sama ke tak sama? Eh tak sama. Dia takkan kata sama. Tak sama. Jadi uh, uh, Ibn Tamiyah kata, "Kamataqulu uh, fi zadd faqulu fi sifat Apa yang kamu cakap tentang zat Allah, tentang diri Allah, sebutlah berkenaan dengan nama-nama uh, sifat-sifat Allah. Sama juga Allah ada betis, betis yang sesuai dengan dengan apa? Dengan kebesaran Allah, kami tak tahu bagaimana. Allah ada apa lagi? Dajjal. Dajjal ada apa? Dua mata yang rosak kan? Okay, wa rabbukum laisa awar dan Tuhan kamu tidak awar. Tuhan kamu tidak rosak dua matanya. So ada dua mata? Ada lah. Macam mana? Jangan tanya. Kami, tak tahu. Okay. Ha, sebenarnya benda tu ada kat sini lah. Nak tengok kan? uh, muka surat uh, alahai muka surat apa ni <laughs> jenis-jenis tersyabuh tu okey bawah tu sikit ada kata-kata kata-kata uh, Imam Malik ini memang kena hafal memang kena hafal kami diarahkan untuk afala al istiwa ghairu majhul istiwa muka surat 54 istiwa kan ar-rahmanu ala al-arsy istawa istawa ni masdar dia kata terbitan dia istiwa al-istiwa ghairu majhul istiwa ni benda yang Arab semua tahu Okay. Wal kaifu ghairu ma'qul. Tetapi bagaimana Allah istiwa tak boleh dicapai oleh akal manusia. Wal imanu bihi wajib. Iman dengan tentang istiwa wajib. Was anhu bid'ah. Tanya macam mana tak boleh bid'ah. Imam Malik belajar daripada Ummu Salamah, daripada Rasulullah semua kan, daripada para sahabat. Ha, so, itu, itu cara kita. Jangan kita tanyakan macam mana uh, kalau anak kita tanya macam mana Allah Allah cipta Nabi Adam dengan dua tangannya kan pasal uh, uh, dalam al-Quran ada sebut ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai apakah yang melarang engkau daripada sujud dengan apa yang aku cipta dengan dua tanganku kalau anak kita tanyakan Allah, uh, ayah uh, mak tangan Allah yang dua tu macam mana apa jawapan kita jangan kata bidah ah kat dia kan tapi kita kata <laughs> dia tak tahu lagi kita kata kita tak boleh tanya pasal Allah beritahu tahu yang ni je yang lebih tu Allah tak tahu nak tahu nanti beriman dengan Allah beramal soleh masuk syurga nanti nampaklah Allah jumpalah dengan Allah Ha, kita kita pusing kat situ. Okey, dengan cara yang betul. Pusing tu bukan pusing nak lari, pusing itu cara dia nak huraikan pada dia. Okey. Ha, sebab tu para sahabat dia ada benda dia tak tanya. Para sahabat dalam satu hadis mengatakan wahai Rasulullah, ada banyak benda dalam hati kami, kami tak tanya. Jadi Nabi mengatakan, betul ke kamu begitu? mereka mengatakan dia. Ya. Zaka sarihul iman itulah dia sebenar-benarnya keimanan. Maknanya apa yang Allah cakap pada kita terima, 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 terima. Tapi apa yang Allah cakap pertikai? Dia cakap pertikai. Dia cakap pertikai. Tak berimanlah namanya. Allaziina yu'minuuna bil ghaib. Mana iman tentang ghaib? Okey, ha ni kaedah-kaedah Imam Malik ni. Ingat selalu. <tikai> Istiwa'. Letak apa? Uh, kalau kalau uh, kita bincang tentang tangan. Al yadu ghairu <tikai> majhul. Tangan tidak apa? Bukan perkara yang tidak diketahui dalam bahasa. Siapa tak tahu tangan dalam bahasa bahasa Melayu bahasa Arab? Tak semua orang tahu. Wal kayfu <tikai> ghairu ma'qul? Bagaimana tangan tangan Allah tu? Ada tak siapa-siapa tahu? Tak ada orang pun yang tahu. Beriman dengannya, wajib. Tanya tentangnya, tentang bagaimana, bila ah, tak boleh tanya. Okey? Ah, so itu, itu keedah dia. Ha. Ah. Siapa nak balik, boleh balik. Eh? Tak apa. Kita tak melarang siapa balik. Okey. Imam An-Nawawi rahimahullah dan Imam Ibn Hajar rahimahullah taala mereka adalah di antara ulama yang hebat. Okey, mazhab mazhab fiqh Syafi'i. Mazhab akidah mereka adalah Asy'ariyah. Tapi Asy'ariyah yang dekat dengan ahli hadis, dekat dengan ahli sunnah. Okey, ada beberapa tempat mereka takwil sikit. Ada beberapa tempat mereka guna cara salaf. Kan? Mungkin okay. cara Imam Malik. Okey, dan ada beberapa tempat mereka mengatakan ada dua pandangan, Allah a'lam. Ha, jadi dalam kes ni kita <coughs> ini semua menunjukkan bagaimana manusia ni hebat macam mana boleh dia tak lari daripada kesilapan. Okey so apa yang betul dalam kitab mereka kita ambil, apa yang salah kita tolaklah. Hmm so kita tahu dalam masalah sifat kalau dia takwil kita tak terima. Kalau dia hurai ikut salaf kan maknanya untuk ikut uh, para sahabat dan ulama yang terdahulu kita terima. Kalau mereka pun letak uh, ada kata gini ada kata gini ha, itu kita fahamlah. lah ha, dia kadang-kadang orang ni dia sebabkan tempat dia belajar tu dah macam tu kan jadi dia bila dia keluar pun dia ikut cara tu lah betul tak ha, kalau kita masuk sekolah sekolah kita katalah kita pergi mana kita pergi India kita belajar kat India kita balik kita jadi apa tak, tak, tak jadi orang India tapi perangai kita ni memang orang India lah betul tak ha, sebab tu saya saya biasa lambat pasal saya belajar kat Pakistan dulu kan? <laughs> yang kedua saya belajar kat Arab Saudi kan maknanya lambat lah Ya Arab Saudi ni dia relax kan. Dia buat kerja dia tak ada tak punctual kan. <gain> tapi kalau saya belajar kat Jepun, jadi saya akan datang sebelum tuan-tuan dan puan-puan datanglah. <gain> oh, ini bukan alasan tak tapi nak cerita bagaimana kadang-kadang dia benda tu dah kan dia dah susah kan nak tukar tu mengambil masa. Saya cubalah, saya cuba susah. Cuba eh, nak tukar tapi letih kan kan. <gain> eh, tapi memang tak betul. Saya tak kata benda tu betul, tak betul. Tapi kadang-kadang bila dah ditrain begitu, kan. Ha, patut yang ketiga saya orang Melayu pula kan. Orang Melayu kan kalau kata sembilan 9, setengah, betul tak? <laughs> kan. Itu saya ini bukan hujah eh. Kita cuba datang terawal. Saya tak lambat tadi pasal anak-anak. Kan. Okey. so itu cara kan dia dah belajar dekat dekat katalah dia belajar dekat uh, Amerika. Dia belajar Islam di Amerika. Dia balik jadi apa? Ha? kemungkinan besar liberal. Pasal dia cuba nak berdepan dengan orang sana. Kemungkinan besar juga dia jadi orang yang cukup kritis dia, dia belajar dekat katalah negara Arab dia balik dia jadi ya mungkin syadid keras pasal nampak sana orang berpegang teguh dengan pakaian orang orang check betul-betul yang datang dari Arab Saudi datang dari New York belajar Islam berjumpa apa jadi bergaduh lah kan betul tak ha, ini datang dengan pakaian dia pelik ni apa kamu pakai pakaian orang orang barat dia akan kata, saya datang dari sana, saya tak. Tapi ni pakaian barat, kamu kena pakai cara Islam. Ni apa pakai labu-labu ni? Untuk orang Melayu, untuk orang lelaki kan, kenapa pakai labuh? Nabi kata, kena tengah lutut. Tengah lutut pula, tengah betis. Kan? <laughs> tengah betis. Atau atas daripada buku lali. Kenapa pakai bawah ni? Ha, nampak? Ha, so, itu berlaku per, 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 per pertembungan. Ya, tapi kita boleh carilah cara nak, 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 nak dekati apa semua, itu okey, tak ada masalah. Cuma kadang-kadang benda tu berlaku begitu. Dia balik dari satu tempat dia agak dia, dia terkesan dengan cara dekat sana dia belajar tu. So sama macam saya nak cerita tadi macam Imam Nawawi, Imam Jabari bin Hajar kan. Cara mereka mereka belajar tu terkesan. Tapi bila dia siapa sahaja yang belajar hadis Nabi, dia akan dia akan banyak berubah. Okey. <coughs> saya dah tengoklah kadang-kadang share syek syekh kita kat sini musyril saya pun uh, Syekh apa? Uh, siapa dah? Muhammad uh, Abu Lais kan. Abu Aziz India kan. Ha dia, dia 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 apa benda? Dia mazhab mazhab fekah dia adalah uh, Hanafi. Tapi banyak benda dia ikut hadis. Dia, dia tinggalkan mazhab Hanafi tu. Kenapa? Kerana pengajian dia pengajian hadis. Dia tak ada ta'assub sangatlah. Dia cakap aku aku Hanafi apa semua. Tapi bila tengok amalan dia ni tak syah tak Hanafi macam ni. Okey. Ha berbeza dengan orang mungkin dia kata dia Hanafi dan dia jauh daripada kita, pengajian Quran dengan sunnah dia jauh. Contohnya dia belajar fiqh. Takhusus dia fiqah. Dia pula Hanafi. Dia akan jadi syadid sikit, dia akan jadi keras dalam dalam Hanafi. Tapi kalau dia tu katalah dia kata saya ni Hanafi, tapi dia belajar hadis, pengajian dia dia dapat uh, uh, profesor dalam hadis, biasanya banyak benda yang dia akan dia akan ikut hadis. Ha, sama juga uh, isu dengan uh, Imam Nawawi dan juga Imam Ibn Hajar Al Asqalani. Okey, so jangan tolak ada orang tolak langsung. Bakar kitab Fathul Bari ni apa semua kan. Bukan usah Fathul Bari ya, kitab Fathul Bari. <laughs> <laughs> bakar kita ni macam tak ada. Tak boleh buat gitu. Kenapa? Kerana itu dah dah kita dikira fanatik. Ha, so kita ambil kebaikan, ulama-ulama kita pun kata ambil kebaikan yang ada dan kesilapan tu kita huraikan. Selesai. Ya? Okey, saya rasa kita boleh berhenti kat sini. Insya-Allah. Okey, so uh, semoga kita dapat <coughs> hidayat uh, untuk memudahkan kita memahami usul tafsir dan ومعنى منهج أهل السنة والجماعة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والله تعالى أعلم